Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Muhyiddin tak sebut BN sokong PN jadi kerajaan. Pengurusi PN ketika umum gabungannya raih sokongan cukup bentuk kerajaan berkata penyokongnya ialah GPS Sarawak, JRS Sabah dan beberapa orang ahli Dewan Rakyat yang lain. Pengurusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin ketika mengumumkan gabungannya mempunyai sokongan yang cukup untuk membentuk kerajaan tidak menyebut nama BN. Muhyiddin berkata penyokongnya ialah GPS, GRS, sejumlah ahli parlimen yang tidak dinamakan daripada gabungan itu. Beberapa orang ahli dewan rakyat lain juga telah memberikan komitmen yang sama kata Muhyiddin kepada satu kenyataan hari ini. Kenyataan itu dibuat sejurus selepas GPS berkata ia bersedia bersama dengan PNBN dan GRS untuk membentuk kerajaan. Ia juga menunjukkan tidak semua 30 ahli parlimen BN akan menyokong PN dan Muhyiddin sebagai calon perdana menteri. Spekulasi bertiup kencang bahawa presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi sebaliknya cuba menyelaraskan gabungan PN dan Pakatan Harapan. Bagaimanapun dikatakan beberapa ahli parlimen PN yang mesra PN dan telah menjadi penyorong kerjasama itu menentang keras usaha Zahid Hamidi itu. Tanpa BN gabungan PN, GPS dan GRS hanya mempunyai 101 kerusi di parlimen. Mereka memerlukan 10 lagi kerusi parlimen untuk memenuhi majoriti muda ketika itu, iaitu sebelah 111 dan 11 lagi kerusi untuk memperoleh majoriti 112 yang lebih stabil sebaik saja dua kerusi parlimen yang kosong diisi. Di bawah undang-undang anti lompat, ahli parlimen tidak kehilangan kerusi mereka jika mereka tidak berundur atau meletak jawatan daripada parti mereka. Secara teorinya ini membolehkan ahli parlimen menentang arahan parti dalam menyokong calon Perdana Menteri. Bagaimanapun, sesetengah parti seperti DAP telah meminda peraturan organisasinya supaya pun ahli parlimen yang menentang keputusan parti itu dianggap telah meletak jawatan sekaligus mencetuskan pelaksanaan undang-undang anti lompat. BN tidak membuat pindaan yang sama terhadap pertubuhannya. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. KJ, Presiden AMNO mesti undur sekarang. Lagi desakan dari BN untuk Ahmad Zahid Hamidi berundur daripada jawatannya sebagai Presiden Parti itu. Bekas Ketua Pemuda AMNO Khairi Jamaluddin menegaskan analogi perang untuk memberi isyarat kepada Ahmad Zahid agar berundur. Katanya dalam sebuah peperangan jika tentera itu gagal, Panglima besarnya perlu bermaruah untuk mengambil tanggungjawab. Keperluan itu lebih mendesak, kata Khairi, yang kalah di Sungai Buloh apabila strategi yang diatur oleh pemimpin terbabit menyebabkan ramai tentera yang tersungkur. Presiden mesti undur, sekarang reformasi UMNO tak boleh ditangguh lagi, katanya di Twitter. Apabila kalah dalam peperangan, Panglima Besar mesti ada maruah untuk mengambil tanggungjawab lebih-lebih lagi bila strategi perang diatur oleh Panglima Besar telah menyebabkan ramai soldadu dan medan tersungkur. Presiden mesti undur sekarang. Reformasi UMNO tidak boleh ditangguh lagi, kata, kata Khairi Jamaluddin. Sementara itu, wanita BN Wilayah Persekutuan meminta Ahmad Zahid melepaskan jawatan sebagai pengurusi gabungan tersebut dan menyerahkan teraju kepimpinan kepada timbalannya Muhammad Hassan. Ketuanya Zuraina Musa berkata, pengurusi BN itu wajib bertanggungjawab sepenuhnya terhadap penolakan rakyat kepada BN dan PRU semalam. Pengurusi P... pilihan raya, maaf, pilihan raya umum ke-14 rakyat menegur AMNO dan BN dalam PRU 15 rakyat menolak AMNO dan BN. Oleh sebab itu, pengurusi BN wajib bertanggungjawab sepenuhnya terhadap penolakan rakyat. Justru wanita BN Wilayah Persekutuan menggesa Ahmad Zahid meletakkan jawatan sebagai pengurusi dan presiden AMNO serta merta. AMNO perlu segera melakukan penstrukturan parti katanya dalam sidang media di Ibu Negara hari ini. Zuraina juga menegaskan pendirian penggerakan itu telah menolak sebarang kerjasama dengan pengurusi PH Anwar Ibrahim dan DAP yang menjadi komponennya. Pendirian Wanita BN Wilayah Isno Anwar No DAP seperti diputuskan Perhimpunan Agung AMNO yang lalu. Dia juga berkata tiada sesiapa boleh melanggar ketetapan tersebut termasuk Presiden Biro Politik dan Majlis Kerja Tertinggi mereka. Sementara itu dua sayap dalam MIC juga mengeluarkan kenyataan yang sama. Ketua Pemuda MIC Kebangsaan K. Riven Kumar berkata Ahmad Zahid adalah liability kepada BN sehingga mengakibatkan mana-mana atau nama-nama besar lain dalam parti itu turut tewas. Majoriti anak muda berpandangan bahawa BN masih dalam cengkaman warlords serta kluster mahkamah. Jelas dapat dilihat bahawa Ahmad Zahid adalah liability sebenar BN. Timbak Tambah Riven Kumar antara nama terbesar kalah semalam termasuk Khairi Tengku Zafrul, malah Presiden MIC sendiri Sa Vigneswaran, Ketua Wanita MIC Mohana Munadi berpendapat Ahmad Zahid perlu bercewa besar dengan melepaskan jawatan tersebut katanya ketika ini ialah jalan terbaik untuk BN yang berusaha memulih dan memperbaiki parti berkenaan anggaplah ini satu pengajaran buat kita semua pelantikan jawatan ini juga untuk memberi laluan kepada pemimpin lain mampu membawa perubahan jika BN tidak mahu berdepan dengan penolakan lebih teruk pada masa hadapan katanya di berkenaan anggaplah ini satu pengajaran buat kita semua Pelantikan jawatan ini juga untuk memberi laluan kepada pemimpin lain mampu membawa perubahan jika BN tidak mahu berdepan dengan penolakan lebih teruk pada masa hadapan katanya. Salam sejahtera tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. GPS sokong gabungan PN dan BN Muhyiddin menjadi calon Perdana Menteri. Gabungan Parti Sarawak GPS hari ini mengumumkan mereka bersetuju untuk bergabung dengan BN dan Perikatan Nasional untuk membentuk Kerajaan Persekutuan. Pengurusinya Abang Johari Openg dilaporkan bernama sebagai, sebagai kata GPS juga bersetuju untuk mencalonkan pengurus CPN Muhyiddin Yassin sebagai calon Perdana Menteri. Berdasarkan keputusan PRU15 semalam, GPS mempunyai 22 kerusi parlimen dengan gabungan ketiga-tiga parti terbabit. Ia membentuk 131 kerusi di Dewan Rakyat sekaligus melebihi jumlah minimum untuk membentuk kerajaan persekutuan. Terdahulu, Abang Johari mengadakan pertemuan dengan Muhyiddin di Kuala Lumpur. Turut hadir dalam pertemuan tersebut ialah Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Pada sidang media di Kuching, Sarawak hari ini, Abang Johari berkata keputusan itu dibuat untuk mengukuhkan dan menstabilkan negara demi memastikan kesejahteraan rakyat menjaga ekonomi. Dia juga menegaskan kerjasama itu berdasarkan kepada semangat menjunjung perlembagaan, persekutuan dan kedaulatan seperti dalam Perjanjian Malaysia 1963. Ia juga melibatkan isu kebebasan beragama di Sarawak, autonomi untuk Sarawak dalam hal pendidikan dan kesihatan serta isu-isu lain berkaitan kepentingan Sarawak. Bagaimanapun, setakat ini belum ada sebarang pengumuman atau kenyataan rasmi dikeluarkan oleh pihak BN berhubung kerjasama tersebut pada masa yang sama perkembangan sebelum ini menampakkan wujud kumpulan tertentu dalam AMNO dan BN yang menolak sebarang kerjasama dengan Pakatan Harapan.